ni kata apa? Nanti itu apa? Rodet. Besok. Okey. Aduh. Kau ni ada kata apa-apa? Tak ada, dia cuma kat dalam grup je ada kata kena pergi dekat saya. Tak ada benda lainnya. Sebab aku tak tahu. Kalau Suruh Aisyah hantar sekali lagi boleh? Suruh Aisyah hantar lagi sekali. Dia letak daripada Aisyah kan? Itu yang email tu, itu email terpantang. Siapa? Aisyah suruh Aisyah hantar lagi sekali dia. Ni tak sure. Baik pun. Nanti tanya Cody tu. Nanti Cody balik baru tanya. Aku tak kenal. Baby dia ada simpan your video. Itu kan saya tidak ada apa-apa. Yang ni, di email lah. Pernah login lah? Ni pun dia tak pernah dapat ni. Tak, yang tu saya tengok bulan Oktober。10月的时候我们就有了嘛，那个 Smart Lead。我记得。我还是那个到对啊。13年。Dia tukip. Dia tukip ada alamat dia. Tak apa. Sampel tu dah asing kan? Jadi saya dah ambil. Sampel tu dah asing jadi saya dah ambil. Saya tengok insyaAllah ni. Nanti dia singgah tadi. Kalau dia minta tu, saya pun tak pernah pun tu.